Okey, uh, semua dengar eh, suara clear tak? Lepas tu di skrin anda, anda nampak CQG desktop tak? Clear eh? Ya? Okey. Okey, kalau nampak clear, kita mula bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua participant yang hadir pada malam ni. Uh, Okey, uh, sebelum apa-apa, saya kenalkan dulu diri saya. Nama saya Ahmad Farid Zul bin Babu atau dalam industri ini orang panggil Abah Fukuan lah. Um, saya merupakan CFBR atau Remiser di RHB Investment Bank USJ Taipan Branch. Okey. Pada malam ni kita akan uh, cerita tentang uh, order type sikit. Lepas tu kita masuk cara nak in order dan cara nak familiarize uh, kan platform CQG desktop dengan AES GTS. Okey. Ah uh, mula-mula kita akan go through CQG dulu. AES di belakang nanti yang uh, kemudian lepas dah settle CQG kita akan go through untuk AES punya platform lah. lah. Okey. So suara perlahan eh. Okey kalau sini ni dengar tak clear tak? Ah uh, so kejap saya tengok setting suara ni dah maksimum Dengar tak? Haznawati. Dekat. Dekat. Mungkin dekat. Dekat. Yang lain clear tak suara? Ke memang soft? Clear ya? Eh? Okay. Dengar clear ya? Eh? Alright. So, uh, terlebih dahulu, saya beritahu CQG platform ni, dia adalah platform yang canggih. Dan dia ada fees. Bayaran dia sebanyak RM120 sebulan. Uh, tetapi kenapa kena ada bayaran dan sebagainya, perbezaan ini nanti anda boleh tengoklah di penghujung video nanti anda boleh nilai sendiri antara CQG dengan HGTS. HGTS percuma saja, boleh pakai, tak ada masalah. Uh, tetapi for those yang nak more advance, boleh pakai CQG. Dan uh, siapa yang follow WR, memang Cikgu Wafi sendiri pun sarankan untuk pakai CQG atas sebab-sebab tertentu. Okay, first of all, macam mana kita... Okay, dalam contoh platform untuk malam ni, saya akan tunjukkan CQG demo dengan ASGTS yang demo. Okay, sebab kita tak boleh nak tunjuk live market, ID dan sebagainya akan jadi konflik. So, first, macam mana kita nak apply CQG demo? Sebab CQG demo ni anda boleh apply sendiri, akaun dah buka ke tak buka lagi ke apa ke, boleh apply. Uh, dia bagi satu minggu percuma tempoh untuk anda try. Kalau kata tak puas, boleh reapply balik tetapi dengan menggunakan email lain. Okey, saya bagi link dekat chat. Anda boleh copy dan simpan link untuk CQG demo ni. Okey, untuk CQG demo ni, dia tak ada FCPO untuk test. Uh, tetapi dari segi konsep order, sama je. So, kita akan testing malam ni pun sama ada crude oil ataupun soya bean oil lah. Sebab soya bean oil dengan crude oil dalam demo dia bagi data. Untuk CPO tak ada data. Untuk CPO hanya kalau live market nanti baru adalah data dia semua. Uh, okay. So, untuk permulaan bila anda uh, klik link demo tu. Anda hanya kena isi nama, uh, email. So, nanti dah register tu. Dia CQG sendiri akan hantar email uh, password dengan ID lah. Masuk so, demo tu lah. So once anda login. Anda akan dapati macam ni. Dia punya layout default dia. Okay layout default dia macam ni. So memang agak serabut. Kejap lagi kita akan kemas kini kan. Apa yang perlu, apa yang tak perlu. Uh, untuk uh, demo ni. Bila anda dah berjaya masuk. Kadang-kadang bila anda masuk tu dia tak ada data. Okey, dia tak ada data so anda kena refresh dia ataupun anda try relogin dalam masa 1 2 jam sebab apa sebab demo ni CQG kena bayar live data dia so bila kita apply kadang-kadang dia dia orang belum masukkan live data tu so dia akan take time sikitlah ah macam yang saya ni saya terus login terus memang dah ada alhamdulillah dia tak dia tak ada delay lah so So kadang-kadang tak ada pun kita refresh je dia dah ada Baliklah dia tak lama pun Okay So bila anda login Dia keluar macam ni Apa yang perlu kita buat Yang komentari-komentari ni kita tak nak Kita delete je lah Okay Kita delete So dia ada American demo punya uh, List uh, Quotes Okay kita pun tak nak pelik-pelik uh, Ada juga Apex punya demo American uh, apa entah uh, So kita pangkal je kita euro punya pun kita pangkah je. So yang ni pun sebenarnya kita boleh pangkah je. Tapi sebelum kita pangkah, kita masuk dulu. New. Kita tekan dekat plus ni. Masukkan dulu new words. Ya. Yeah. so kita nak create new list. So kita tak nak klik yang dia dah bagi ni. Sebab kita nak create new list kita. Jadi kita create new list. Kita tekan new list ni eh. Kita tekan new list. And then. Kita pilih up kod yang kita nak masukkan. Macam FCPO, dalam CQG dia bermula dengan MPO. Kenapa MPO kod dia? MPO ni stand for Malaysian Palm Oil. Okay, jadi bila kita type MPO, dia terus bagi kontrak semasa. Okay, kalau kita klik OK, dia masuklah. So MPOZ22. Z adalah kod untuk Disember. Disember adalah kontrak semasa yang kita kena trade lah. Macam sekarang data tak ada sebab apa saya cakap? demo tak ada CPO. So kalau kata betul-betul real account, anda masukkan ni, anda akan dapat data dia lah. Nampaklah bit as dia berapa dan sebagainya. Okay. So yang sebelah ni anda dah boleh delete. mereka demo ni. So tinggalkan yang ni saja. So untuk tujuan malam ni kita masukkan Soya. Soya kod ZLE. So dia akan bagi current yang december Lepas tu kita masukkan crude oil CLE Dia punya kod Yang pasal kod ni jangan risau eh uh, kalau macam untuk CPO biasanya kalau ada pertukaran kontrak dan sebagainya saya akan bagi tahu dalam channel Telegram. So siapa yang buka akaun dengan saya tu memang saya akan bagi link untuk channel Telegram uh, saya. So kita akan alert lah bila kontrak nak kena tukar, kod apa yang nak kena pakai dan sebagainya. So just tengok dekat situ je lah Okey. Tapi kalau kata ada yang nak trade Jam sekarang kita trade Disember tiba-tiba saya nak trade mungkin Januari saya nak jauh sikit ataupun saya nak Februari kenapa nak Januari atau Februari saya nak hold lama sikit nak try swing tak ada masalah kalau tak sure dia punya contract code dia tanya kepada saya saya bagilah okay most of the time dalam nak upgrade tu saya akan bagi terus contract code untuk setiap bulan Z, F, G dia ada stand lah F untuk Januari, G untuk Februari macam tu lah. Okay, macam X untuk November sebelum ni. Okay. So sekarang bila kita klik ZLE, dia tak berubah dekat chat, dia tak berubah dekat hook quotes ni. So kita kena link dengan dia. Link dengan dia nampak tak yang atas ni dia ada biru, biru, biru titik-titik biru ni semua. Dia untuk link dengan dia. So jadi kita birukan dia juga dekat atas ni. Kalau kita letak warna lain yellow, dia tak mau. Nampak? Dia still letak dia tak ni. Kalau saya letak tukar kepada biru, kita nak link dengan widget dia. Okey, saya klik crude oil. Semua bertukar crude oil. Chat untuk 5 minit, chat untuk 60 minit, chat daily. Dan juga quotes dia. Maknanya buyer dengan seller yang Q ni lah adalah crude oil punya. Kalau saya tekan soya, dia akan tukar semua soya. Dia link uh, ha, senang. So kalau CPO, CPO lah. Tapi sekarang macam tak available lah sebab demo. Okay, so untuk tujuan ni kita pakai Soya lah. Senang sebab Soya ni barang pengganti pada CPO. So lebih mudah untuk kita gunakan dia sebagai uh, demo. Uh, kalau quotes ni nanti, anda hanya tinggalkan CPO je. Tak perlu tak Soya atau crude oil lah. Untuk nak trade sebab kita nak trade CPO saja. Okay. So, Uh, untuk yang sebelah kanan ni, sebelah hari ni, okey, yang ini chat 5 minit. Macam mana nak ubah dekat sini? Dekat time frame ni. Kalau nak ubah 10 minit ke 15 minit ke, kalau nak tukar jenis type of chat pun dekat sini. Nak pakai bar ke, nak pakai line saja ke dekat sini. Okey. Alright, so normally kita akan pakai candlestick lah Yang biasa dan anda belajar pun candlestick Alright So, untuk studies Ataupun indicators Anda tekan kat sini lah okay. Anda nak masukkan moleger bank ke Moving average ke dekat sini Then add on saja, stochastic ke, MACD ke dan sebagainya Okay uh, Untuk additional Contohlah anda nak time frame Mungkin uh, Another time frame mungkin uh, Weekly, so Tekan button add widget ni. Sebelah ni ada plus kan. Tekan. Anda add candle. Okay. Bila add candle dia ada buka satu lagi tab lah. So anda boleh tukar weekly. Okay. Dia pun bagi weekly candle. Alright. So. Dekat sini. Anda boleh maintain banyak-banyak tab. Ataupun anda boleh buat macam ni juga. Macam ni. Anda boleh tengok. Mungkin nak tengok 5 minit dengan 10 minit. Ha, ini tak perlulah. 5 minit dengan daily. Ya, ya. Okey. Ataupun mungkin nak lagi banyak ah ha, boleh buat macam ni juga. So nak tengok ulang minute weekly dengan daily sekali. Terpulang. Tapi kalau macam saya saya tak suka kecil-kecil, saya letak dekat tab. Okey, dia kena main gerak-gerakkan header ni dia. Yang mana biru ni adalah header dia. So kita naikkan dekat mana kita nak letak. Kalau kita nak letak kat tepi ni. Ada nah, pergi tepi ni lah dia ada bayangan dia nampak tak ada bayangan kotak-kotak yang dia bagi tu kalau kita letak dekat atas ni dia pergi dekat atas ni lah dia dalam tab lah so kita klik je tab apa kita nak 60 minit ke daily ke boleh tukar-tukar katakan 15 minit nak pergi sebelah sini tarik je okay tukar kepala dia macam tu kalau nak besar saya suka macam ni sebab dia boleh besarkan okay boleh besarkan untuk analisis yang lebih menyeluruh kita besarkan lah nak lukis uh, support uh, dekat sebelah kanan ni ada dia bagi boleh lukis uh, katakanlah support resistant kan uh -huh. okey macam tu kalau trend line yang ni okey katakanlah macam tu okey fibonacci Fibonacci yang ni Dia uh, Untuk CQG Dia chart dia simple je lah Macam tu Tak secanggih Trading view Okay, trading view adalah memang khas untuk charting. So kalau kata penerangan terlalu laju, laju sangat ke? Sebab banyak sebenarnya nak terangkan ni. Sebab kita ada dua platform juga. Uh, tak apa. Kalau laju saya cuba perlahankan lah. Okay. So itu adalah untuk drawing tools dia lah. So macam anda kebiasaan kalau dah buat paper trade pakai trading view, anda lebih mahir dengan chart trading view, nak continue pakai trading view untuk charting, kita pulang. Ah uh, tapi order kena dekat CQG lah. Dulu dia trading view dengan CQG ni adalah uh, dia boleh link kan. Tapi trading view dah tak nak link kan dengan CQG. Dulu senang, dulu lagi mudah lah maknanya kita key in dekat trading view dia dah senang. Tapi sekarang tak boleh. Jadi kalau trading view nak tengok chart sahaja boleh. Uh, tetapi order still kena key in dekat CQG atau ASGTS eh, yes, lah. Uh, tapi kalau untuk siapa yang rasa macam chart CQG ni dah memadai, tak perlu subscribe trading view pun tak apa. Uh, itu terpulang. Okay. So. Um, okay. Macam saya cakap yang ni boleh besarkan dan boleh kecilkan. So kalau anda besarkan anda nak tukar-tukar tab dekat atas ni untuk nak tengok daily time frame ke, 60 minit time frame ke, uh, weekly time frame ke, just tukar-tukar tab dekat atas tu je lah untuk anda buat analisis yang lebih menyeluruh. Lepas tu boleh kecilkan balik lah. Okay. Okay. Uh, ini antara layout susunan dia yang penting. Dekat bawah ni, kita kena tambah sikit lagi. Okey, macam ni dah ada account summary. Okey, untuk demo dia, dia bagi 100 uh, ribu USD. Okey. Dia dalam USD. So macam mana nak tukarkan kepada ringgit? Okey, cara dia pergi dekat sebelah kiri sekali ada preferences, kita klik preferences ni. Okey. Kemudian kita pergi ke bawah sekali. Scroll sampai bawah, sampai area bawah ni, area tengah-tengah lah. Jadi di tengah-tengah dia ada reporting. Ada reporting. Reporting currency ini USD kita tukarkan kepada ringgit lah. MYR. Kita cari MYR. Okey. Lepas tu kita tutup dia. Okey. Nampak tak? Dia punya nilai balance dah bertukar kepada MYR iaitu ringgit. So dia jadi dia jadi part. 100,062 nak dekat 463,000 so maknanya exchange rate kita 1 USD lebih kurang rm ringgit 63 sen dah almost ha, ringgit jatuh kan USD naik Okay. pas uh, lepas tu dekat sini order working order working ni bila kita ada kejap saya akan tunjukkan lah contoh nampak ada sebagainya kan uh, order working ni kalau kita ada position kita ada queue working orders kita ada QTP ke Entry ke Yang ada working Yang maknanya belum match Dia akan nampak kat sini Order fill Order fill adalah Order yang dah Match Dah kena Dah fill ha, Maknanya kita queue dah kena ha, Ataupun kita market order Dia terus ada dekat dalam Order fill Position Position Kalau kita ada position Kita masuk buy satu Ataupun sell Dia akan ada nampak kat sini ya position sama ada buy atau sell purchase and sales purchase and sales ni dia akan nampak bila kita ada position yang dah tutup dia akan tunjuk buy L ni long eh, long ni maksudnya buy lah uh, S ni uh, apa nama uh, short uh, short ni maksudnya sell lah so dia akan tunjuk berapa harga sell, berapa harga buy, so dia akan tunjuk profit and loss untuk yang dah lepas tu lah Okay. So ada satu cara lagi yang menarik yang kita boleh tambah dekat atas ni untuk summarize kan berapa kita punya position, berapa kita punya order working dan sebagainya untuk lebih lebih orang kata lebih alert lah. So kita boleh pergi dekat preferences ni balik tadi. Kita klik dekat jap eh. Uh, order position and balance ni dalam reporting ni in header. So kita on kan dia. Okey bila kita on kan dia nampak tak dekat atas ni dia muncul. Okey dia muncul dia tunjuk dalam USD dia tunjuk dalam ringgit, profit and loss tak ada apa sebab tak ada position, position pun tak ada apa, order pun tak ada apa. Sebab apa? Sebab memang sekarang kita tak ada apa-apa position, tak ada apa-apa order lah. Okey. Button yang lagi satu yang saya rasa perlu ditambah adalah order. Sebab order ni untuk secara keseluruhan untuk kita tengok. Jadi kita klik dekat sebelah kanan ni. Plus juga. Add new widget. Okay. Pergi kepada order. Cari order. Scroll dia. Cari order dekat sini. Termasukkan. So dia ada order. So order ni dia nampak semua. Working ke, fill ke, uh, cancel ke. Semua ada dalam ni. So secara keseluruhan punya summary lah. So, supaya kita nak aware, kita boleh tengok order untuk semua sekali. Okay? Lepas tu, macam mana kita nak gunakan HOT ni, kejap lagi saya akan ceritakan. Dia ada beberapa step. Sebelum tu, kita uh, tengok dulu gambar rajah ni. Okay? Dalam uh, futures market dia ada beberapa type of order. Okay, dia ada beberapa type of order. Order yang penting, market, stop dan limit. Okay, market order. Contoh ni chart ni ya, gambar-gambar aja chart. Lepas tu market price sekarang dekat line ni 4850. Market price ni yang inilah 4850. So kalau kata market order kita buy market dia terus dapat harga semasa 4850 ataupun harga orang seller lah AS. Dia ada bid dengan ask kan. Uh, bid dengan ask ni ask ni adalah orang yang tengah queue sell, bid ni adalah orang yang tengah queue buy. So kalau kita buy kita akan ambil harga ask ataupun harga seller yang yang memang ada currently dekat market yang queue yang pertama. Sebab harga ni 4850 dia boleh jadi 4850/4851 ataupun 4850/4849 ha, macam tu lah maksudnya sebab ada buyer ada seller so kalau kita market price kita akan ambil harga yang berdekatan dengan harga semasa ni lah kalau kita sell pun sama sell market price dia akan bagi harga yang semasa harga market semasa jadi apa pula uh, order apa pula maksud limit order okey limit order ni simple kalau kita nak fahamkan limit order ni untuk siapa yang pernah trade saham dia tahu kalau dia buy limit adalah dia queue untuk nak dapatkan harga murah okey harga semasa katakanlah 4850 tetapi dia tak nak harga ni dia rasa harga boleh jatuh ke 4820 jadi dia queue buy limit dekat harga 4820 kalau harga tu jatuh dia dapatlah harga murah tu kalau harga tu tak jatuh, terus naik, dia tak dapat lah. Itu kelebihan dan kekurangan limit order. Tu kalau buy, kalau buy limit kita queue di bawah harga semasa. Dia adalah untuk kita queue di bawah harga semasa. Kalau sell limit adalah untuk kita sell di atas harga semasa. Okay? Sama juga kalau kita nak menjual sesuatu, kita nak menjual lebih. Mahal daripada uh, Harga Semasa Harga market lah uh, So kita tak nak harga harga uh, Kita tak nak kiu harga Murah Macam samalah Macam kalau kita pergi pasar Kita nak uh, Kalau kita nak beli barang Of course kita Apa orang kata Kita Apa ayat dia Tawar uh, Kita tawar Kita nak beli harga murah Daripada harga semasa Kalau kita nak jual sesuatu Of course Kalau boleh kita nak jual Lebih tinggi daripada harga semasa Sekejap eh So, uh, konsep untuk limit order ni kita boleh gunakan dia sebagai entry, kita boleh gunakan dia sebagai TP juga. Katakanlah kita masuk sell position. Kita punya TP adalah buy limitlah. Ah uh, kita nak bila kita masuk sell kita nak harga jatuh. So bila harga jatuh tu buy limit adalah kita punya queue untuk uh, TP. Okey, sama juga kalau kita buy position, kita nak queue untuk uh, TP kita gunakan sell limit. Okey, apa pula stop? Stop adalah untuk untuk kalau kita nak buy, kita bukan buy di bawah harga semasa. Buy di atas harga semasa. Kalau kita nak sell, kita bukan sell di atas harga semasa tetapi kita untuk sell di bawah harga semasa. Buy uh, stop function ni adalah untuk stop loss, untuk buat stop loss kalau kita ada sell position ataupun untuk buat uh, sell uh, sell stop dekat bawah ni kalau kita ada buy position. Kalau dekat atas ni kita set sell, sell position, kita pakai buy stop untuk stop loss. Cuma stop order ni juga kita boleh buat entry on breakout. Okay, kalau pernah dengar WR cakap pending order, pending order uh, untuk buy and breakout, katakanlah market side. Kejap eh, saya bagi contoh. Market sideways. Okay. Biasanya market ranking antara support dengan resistance. Okay. Bila dia break, kadang-kadang kita rasa macam oh, harga dah breakout dan harga akan mungkin terus naik. So dekat sini kita nak pak order. Okay, dekat sini. Atas daripada resistance. Masa dia break tu kita nak order kita kena. Tapi kita tak boleh queue buy limit. Kalau kita queue buy limit harga harga atas daripada harga semasa sebab harga ni belum break out, harga semasa dekat bawah, dia akan terus match dekat harga semasa sebab kita nak beli lagi tinggi daripada harga semasa limit order dia kita nak beli lagi tinggi tetapi dia akan match dekat harga semasa sebab function dia adalah untuk queue dekat bawah market kalau untuk sell pula di atas harga market so kita kena pakai kan order kita kena pakai order ni buy stop ni untuk dia park dekat sini atas daripada harga semasa so katakanlah kita queue dekat 4880 so bila harga break dia akan kenalah dia akan kena dan naik so function dia juga boleh jadi entry boleh jadi stop loss ok uh, sama juga dengan sell stop sell stop ni untuk kita queue di bawah harga semasa allow limit sell di atas harga semasa eh. so kena ingat kena kena at least walaupun sekarang ni platform dah ada order-order yang canggih sebenarnya tak perlu nak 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 tahu sangat untuk nak order tu sebab dah ada order yang bila masuk dia terus masukkan TP masukkan SL saja. So senang tak perlu nak ingat nak eh, ini nak kena sell limit ke ini nak kena stop ke ini nak kena limit ke. Ah uh, pening sikit sebab dulu traditional ways platform-platform lama memang ni memang kena asas ni memang kena tahu tapi tidak salah untuk kita tahu asas yang ni. Asas order ni. So kena ingat market price saya ulang, dia terus match dekat harga semasa. Limit order kalau sell untuk Q atas harga semasa. Kalau buy untuk Q di bawah harga semasa. Sekejap, saya nak cari. Uh, kat mana nak clear lama, dah tak melukis. Uh, okay. Clear all. Kalau stop pula, adalah untuk stop loss kalau kita ada sell position. Kalau kita ada buy position, kita sell stop adalah dia punya stop loss. So kalau kita buy, biasanya kita mengharap harga naik. So stop loss dia di bawah ni lah. Kita kena pakai sell stop sebab sell limit kena queue atas daripada harga semasa. Sama juga kalau kita masuk sell position, kita berharapkan harga jatuh. Baru kita akan untung. So, buy stop ni ataupun stop loss dia kena atas ni lah. Uh, kita tak boleh pakai buy limit Sebab buy limit Di bawah harga semasa uh, Konsep dia macam tu Okay Jelas tak Boleh faham tak tentang order Asas order Kalau okay Saya nak tunjuk contoh Untuk uh, Untuk order dekat CQG. Okey. Untuk dekat CQG, sekejap eh, ya, saya nak uh, betulkan sikit header dia ni. Bagi dia panjang, nampak sampai ke bawah. Ah, macam tu. Okay. So, clear sikit, nampak panjang dia punya dia punya ni semua. Okey, dekat HOT ni adalah tempat kita key in order. HOT tu apa? HOT tu stand for hybrid order ticket. Yang inilah HOT. Okey, ni dia, dia punya kontrak kat bawah ni untuk kita key in. Uh, kalau kita nampak ada nombor-nombor sebelah kanan ni, nombor-nombor sebelah kiri ni. Nombor-nombor sebelah kiri ini adalah buyer punya side nombor-nombor sebelah kanan ni adalah seller punya side. Market tengah bergerak, nampak eh? Dekat tengah-tengah ni ada satu line, lepas tu ada ada tulisan nombor ni naik dan turun, naik dan turun. Warna merah ataupun warna biru. Okey. Yang nombor sebelah kiri ni adalah queue lot. Berapa orang nak bid? ada orang queue satu lot, ada orang queue dua lot, ada yang lima lot ni kemungkinan dua tiga orang, mungkin satu orang. Ah okey, yang sebelah kiri, sebelah kanan ni pula Enomi ni orang Q nak sell, nak jual. Okey. So kalau kita nak beli, kita akan beli kat harga ni ya. Okey, kalau market order dia akan ambil dekat as. Ini adalah as price. So dia akan ambil dekat harga yang pertama lah tapi market bergerak-gerak. So kalau kita pakai market order dia mungkin dapat harga yang bukan dalam pilihan kita. Kita nampak macam oh 6262. So kita tekan buy market. So kita Match Dapat 6260. Kemungkinan lagi gendah, kemungkinan lagi tinggi. Sebab market tu bergerak. So, kena faham. Oh, market 6259. So, kita tekan sell. Sell market. Dia akan tutup position tu. So, dapat 6258. Okay? Sebab market tu bergerak. So, jangan assume bila kita pakai market order, kita memang dapat harga yang kita tengok tu. Tak. Sebab market tu dia bergerak laju. Uh, masa kita nak key in by millisecond tu pun, harga dah bergerak. Okay. So kalau kata anda nak precise untuk entry harga yang memang yang nak yang tu je kena pakai limit order. Okay. Ini saya tunjuk uh, contoh order yang ikut asas dia tadi. Saya tak pakai order yang bracket lagi. Bracket ni dia entry TP dengan SL. Yang tu senang. Yang tu saya akan tunjukkan lepas ni. Okay. Okay. Yang sebelah kanan ni anda nampak eh, B1 S1. Kalau saya tukar lot dekat sini. Jadikan dua dia jadi B2 maknanya kita sell kita buy dua dua lot lah kita sell dua lot MKT stand for market market order lah so untuk market order yang atas ni buy atau sell warna hijau dengan warna merah okey so kalau kata anak nak tukar lot dengan laju ah lima lot ke dua lot ke kat sini lah. so kalau minta satu lot satu je lah kat sini okey So kalau kita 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 pilih harga ya. Eh. Salah katalah macam okey harga kita kita ambil contoh uh, nak nak fahamkan limit order. Uh, sekarang ni rasa-rasa harga mungkin nak pergi support dulu. Nak buy dekat area sini 6203. So kita pun cari 6203. 6203 klik dekat sini. So dekat sini dia dia semua tukar price 6203 6203 6203. Tapi kita kena pilih So dekat bawah harga semasa, harga semasa kan atas lagi tadi dekat sini 6274. So bawah untuk nak buy Q bawah harga semasa adalah buy limit. So kita tekan yang LMT. LMT stand for limit. Okay. Ini D. D duration ni maksudnya kalau untuk CPO dia hanya akan Q sampai pukul 6 petang saja. Tahu kan CPO ada 3 sesi, 3 sesi. Uh, pagi 10:30 sampai uh, 12:30 petang 2:30 sampai uh, 6 petang malam 9 sampai 11:30 malam okey tiga sesi so kalau day order day duration ni order duration ni nampak eh ni day ni order tak match pukul 6 dia akan expired dia tak akan carry forward to the next session so Kebiasaannya saya minta terus tukar GTC je ha, So kalau kata orang tu ada P position Dia ada key in TP dengan SL Order tu akan carry forward ke Sesi yang berikutnya ha, Tetapi kena ingat Walaupun day order Kalau day order sekalipun Kita key in malam Malam order tu akan carry forward ke hari esok Kalau order tu tak match Sebab malam dikira hari yang sama okay? Malam adalah permulaan hari yang baru Malam dan hari esoknya pagi dan petang dikira sebagai satu hari. Over, OV dikira petang ke malam. Overnight eh. Overnight dikira daripada petang ke malam. So kena ingat, malam dan besoknya dikira sebagai satu hari. Sebab itu kalau kita pakai day ni, kita key in belah malam, order. Malam ni kata kalau saya key in, tak match. Order tu kita masih boleh nampak sehingga ke hari esok. Ah, ha, tapi kalau kita key in siang, pakai day, nak bawa ke malam, order tu dah dah expired. Sebab malam dia dah kira hari baru. Adik kira macam ikut Islam punya uh, hari. Uh, lepas maghrib dia hari baru. Dia kira macam itulah. <tuh> okay. So, uh, better terus pakai GTC je lah dekat sini. Okay. So, bila kita nak queue, kita dah pilih harga 6203 ni tadi. Kita klik je ni. Okay, dia memang keluar. Betul ke nak beli kontrak ni? So, ya uh, 6203 limit order so bila kita place dia akan queue kat sini nampak ada tanda kat sini dekat dalam chat dia akan nampak tanda kat sini so dekat dalam order nampak semua feel working semua tapi kalau dalam order working so dia akan nampak yang working saja order feel yang tadi je lah yang saya dah tutup market order tadi yang saya buy dengan sell tu position dah tak tak ada sebab sekarang tak ada position tak match kita tengah queue saja 6203 Okay, purchase and sales ni yang tadi, yang buy and sell market tadi. Dia dah nampak dalam ni. Ada negatif 12 dolar. Okay, so. Lagi satu, yang ni kita boleh tarik eh, kita boleh drag. Kata kalau lambat je macam tak kena je 6203 ni. Uh, nak naikkan sikit lah, 620, 6220. Naikkan, klik dia. Naikkan. Lepaskan. Modify order. So, automatic order ni dia akan. Terus bertukar di atas ni. Atau anda boleh amend dekat sini. Dalam order working ada gambar pensel. Bila anda klik. Anda boleh tukar. Nak naikkan lagi limitik. Okay modify. Dia naik lagi. Order tu berubah. Okay itu boleh amend. Selagi order tak match. Anda dalam order working. Anda boleh amend dia. Boleh ubah harga tu. Okay. Dekat atas ni nampak ada satu order eh dia bagi tahu ah ha, dekat sini pun sebenarnya anda kalau nak cancel pun boleh ataupun dekat sini ada button pangkah ni ha, dia mudah dia ada banyak cara sebenarnya ha, okey so kita cancelkan dulu dekat sini jelah kita cancelkan okey kalau untuk sell limit okey ni market Kata kalau kita nak sell dekat harga uh, resistor ni 6334. So kita pun cari 6334. Klik. Okey, kalau dekat atas daripada harga semasa kita pakai sell limit. So sell limit LMT ni. Kita klik yang nilah. So dia akan queue lah. Dia akan queue kat sini. So, sama juga konsep kita nak drag kita boleh drag kita nak tukar harga dia kita boleh main dekat sini dekat gambar pensel ni untuk naikkan ataupun turunkan nah, macam ni saya naikkan sikit eh sorry saya tak nah, betul lah saya naikkan sikit Okay. so hmm, siapa tu angkat tangan Okay. so uh, itu kalau contoh uh, limit buy Uh, market dengan limit limit order. So kita cancelkan dulu. Kalau untuk uh, stop pula. Sekejap eh. Okey, kalau macam ni kan. Alamak, kat mana ni? Kat mana ni harga? Tak nampak nak kena scroll susah kan. Anda nampak dekat bawah ni ada satu gambar anak panah yang patah balik, rescale, rescale. Klik rescale. Dia akan bawa balik ke tengah. Sekejap ya. Eh. Sebab so, market buka kadang-kadang saya ada gangguan sikit. Just to... Okay. Macam mana untuk stop? Okay, macam saya cakap, eh. Uh, katakanlah ni resistance. Kita tak nak beli dekat bawah ni. Kita rasa macam kalau dia break harga 6334 resistance ni, baru harga akan terus naik. So, kita tak boleh letak buy limit. Okay, contoh kalau kita letak buy limit dekat 6345. Eh. 6345. Ni contoh yang kalau salah order, tersalah order. 6, 3, 4, 5. Okay. Kita pakai buy limit. Bukan bukan buy stop. Sebab kita market dekat sini. ya, eh? So market dekat sini. Kalau nak pakai limit order kena bawah. Tapi kita try pakai buy limit. Nampak tak dia beritahu. Dia akan keluar. Color orange dekat bawah ni. Dia bagi tahu. Ada exclamation dekat sini price 6345 untuk buy limit is well above market price. Order may immediately be filled at market. Proceed betul ke anda nak? Ah ha. sebab dia bagi tahu sebenarnya order buy limit ni untuk queue dekat bawah tapi anda sekarang nak queue dekat atas daripada harga market. Sebab kalau anda proceed juga harga akan terus match dekat market price. Ah ha. so kalau keluar macam ni so hati-hati lah tapi kalau anda nak juga tak apa ah ha. place order. So dia akan match dekat harga semasa lah. Okay. Nampak? Dia akan match dekat harga semasa. Harga yang bukan harga yang kita key in dekat 6345 tu eh. Dia akan dapat harga 6256 harga semasa. itu contoh. So order kita cancel dulu. Sekarang ada position. Kita liquidate. Liquidate kita tekan ni je. Tekan je ni kita liquidate kan dia. Close at market. Ataupun kita boleh juga sell market balik lah. Ni ada buy position lah, sebab ada L1. Dia tutup lah. Posisi tu dah takde. Okay. Okay. So. Dekat sini. Contoh. Balik nak queue dekat atas ni. Kita pakai buy stop. Okay. 6345 ni tadi pilih STP. So bila anda pilih STP, okay, ingat eh yang ni eh gambar ni tadi. Stop. Place. Okey, dia tak terus match. Dia terus queue. Nampak lah dia queue. So kalau kata harga ni naik, langgar baru dia match dia trigger. Okey, tapi kena ingat eh. Untuk limit order, dia akan dapat harga yang tetap ataupun best price. Kalau market, harga mungkin different. Kalau stop pun sama. Stop ni, dia bukan dalam market lagi ni. Dia dalam sistem. Bila harga dekat langgar, baru dia trigger. So, bila dia trigger, jika harga terlalu laju, anda mungkin dapat harga sedikit berbeza daripada harga yang anda key in. Mungkin anda dapat sama. Kalau harga tu bergerak secara perlahan, anda dapat RM6,345 juga. Masa dia break. Tapi kalau dia break laju mungkin anda dapat 6,346. 6 6347. Kalau laju sangat mungkin anda dapat 6355. Ah uh, itu depend kita tak boleh nak kontrol sebab ini adalah market punya uh, pergerakan. Ah uh, stop kena ingat stop order, sama juga kalau anda buat stop loss ya. Eh. Stop loss dia mungkin akan dapat berbeza sedikit daripada harga yang anda letak. Kena kena ingat sebab stop order dia bukan terus queue dalam market dia dalam sistem so bila harga dah dekat baru dia trigger masuk dalam market so jika price terlalu laju dia memang akan lari sikit tu normal mana-mana broker ke apa ke semua sama je alright so uh, itu adalah karakteristik of stop order lah okay uh, so uh, kalau nak okay kita cancel dulu kita cancel dulu cancel kalau dekat bawah pula, katakanlah dekat sini. Bawah ni baru kita sell stop. So, kita pilih 6261 lah. 6199 katakanlah. Eh, 6199 pula. Ha, ah, betul lah 6199. Rauh oh, juga besar ni. Okay. So, sama juga kita tak boleh pakai sell limit. Kalau sell limit akan match dekat market. So, kita kena pakai sell stop. Kalau kita nak. You below market price Untuk sell Okay Nampak eh konsep order yang asas tu Yang ni Hanya anda nak tahu secara asas Ah ha, tetapi Cara yang mudah Ada Okay Contoh Cara pertama Bila anda Buy market Ataupun Ini order yang tadilah If let say match kan Dia akan keluar order notification Okay dia akan keluar order notification ni eh? order notification ni dekat sebelah kiri yang fill ni anda klik anda klik pilih bracket. Okey, bila anda pilih bracket, dia akan keluar target profit dengan stop loss. So yang ini dia dah memang bagi siap-siap apa order nak pakai semua. So tak pening dah. Anda juga boleh pilih untuk nak stop loss saja ataupun target profit saja. Tapi saya sarankan tick dua-dua. Buat untuk dua-dua. Kalau anda rasa macam nak open Uh, profit tak nak uh, letak prof, uh, petipi dulu letak harga jauh dulu jauh-jauh okey dekat sini anda boleh ubah by ticks ataupun price ataupun by value of the ringgit ataupun dolar lah okey so kat sini saya biasanya pakai kan pakai tick lah senang so kalau kata nak 50 tick untuk stop loss TP mungkin 20 tick adjust macam tu. Okey, untuk soya bean oil, dia satu tick equal to 0.01. Kalau CPO tak, dia kalau 4000 ke 4001 dia kira satu tick. Ah satu satu tu dia kira satu tick. Yang ni dia 0.01. Untuk pemahaman lah eh. Okay Okey, so bila kita place dia terus masuk siap-siap dekat sini dalam working order ada TP ada SL. Apa yang bagus bila kita pakai yang ni? Bukan order yang macam tadi yang asing-asing tu. Dia adalah perangkai. Okay. Position kita dah masuk by. Tengok eh. Ada satu L. Satu L maksudnya satu by position. Ada dua order. Dua order tu apa? Ni lah. DP dengan SL ni. Ni. TP dengan SL ni. Okay. Dekat sini ada. Dekat sini ada. Dekat sini pun ada. Dia tunjuk. Okay. Ada tiga tempat. Satu. Dua. Tiga. Okay. So. Order yang ni Order yang ni Bila kena TP SL dia akan automatically cancel Senang Kalau kena SL TP dia akan automatically cancel Senang So position kita pun dah safe, Kita check boleh Ada position ke tak Ada working order ke tak Semua dah clear then Okay Senang macam tu Okay ada yang minta Minta uh, Boleh repeat tak Bracket tu kat mana Okay Contoh saya saya buy lagi. Buy market lagi. So buy, dia keluar order notification macam ni. Bila dia keluar order notification, pergi dekat sebelah kiri ni, sebelah fill ni ada drop down menu. Okay, klik drop down menu ini, pergi ke bawah sekali, bracket. Klik bracket ni, dia ada keluar target profit dan stop loss. Senang. So kita adjust je TP nak berapa tick, SL nak berapa tick. Lepas tu place order. Okay, terus dia masuk dekat sini. Nampak tak color dia lain-lain? Yang ni biru, yang ni kuning. Okay. Sebab dia berangkai. Kalau kata yang ni kena salah satu dia akan cancel ke yang ni. Yang ni kena salah satu dia akan cancel ke yang ni. TP dengan XL tu. Dia, sudah dia automatic senang sikit. Ah, uh, kena masuk entry dulu baru dia dah fill baru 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 dia akan keluar order notification ni. Itu contoh kalau buy market. Kalau kita nak buy limit tadi. Kalau kita buy limit. Katakanlah ni 62338. Kita klik buy limit. Kita queue. Dia tak, dia tak match lagi. Selagi dia tak match, dia tak, dia tak keluar fill notification tu. Nampak tak? Entry tu dia queue dekat bawah ni. Nampak tak? Color dia lain. Dia tak ada color-color macam ni. Dia biasa je. Sebab order notification tu tak keluar. Okay, dia dah match. Dia dah match sebab harga dah jatuh yang tempat kita queue. So sama juga kita pergi ke fill notification ni. Klik bracket. Adjust lah berapa yang kita nak TP dengan SL. Please order. TP dengan SL tu dah ada saya siap, siap. Nampak tak ada ada color lain-lain. Okay. Okay ini cara dia lah. Sama juga kalau kita nak sell pun sama juga konsep dia. Sama juga pergi dekat sini TP dengan SL. So kita dah tak pening tau sebenarnya. Sebab TP dengan SL tu dah ada. kita tak takkan salah pilih order. Tak macam tersell pergi masuk sell lagi. Lepas tu limit tukar kepada stop. Stop tukar kepada limit. Sebab kita ikut je flow dia. itu salah satu cara yang mudah. Okay, ada ada orang akan tanya. Tapi kalau macam ini, kalau saya masuk entry TP dengan SL nak tunggu free notification tiba-tiba harga bergerak laju baru nak key in stop loss baru nak key in uh, TP harga dah gerak 100 point 50 point saya nak stop loss 20 point tiba-tiba dah jadi 50 point baru nak key in order terlepas laju price laju lah ni susah susah macam ni nanti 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 uh, tak sempat. Ah ha, okey, dekat sini ada satu lagi cara. Kita clearkan dulu ni semua. Okey, dekat sini saya go flat all. Dekat sini, tekan dia profit and loss ni, dia ada go flat dengan liquidate. So, saya go flat all. Dia tutup position dan cancel semua working order. Tutup position dekat harga semasa lah. Okay. So, yang ni, anda kena tahu eh, kalau anda nak pakai go flat ni, pastikan check balik, ada lagi tak position. Kalau ada, tekan balik lagi sekali, tekan liquidate. Sebab, dia boleh rejected kalau margin anda tak cukup. Sebab anda dah key in TP dengan SL. Kalau margin banyak macam demo ni, tak apa, dia RM400,000. So, bila tekan go flat, dia memang akan tutup semua je. So, kena, kena jadikan rutin bila anda tutup position, anda adjust working orders ke apa ke, check dua benda. Always double check dua benda. Working order bawah ni dan juga position dekat sini. Okay, position clear. Order working clear. So maknanya clear. Dekat sini tak ada L, tak ada S. Clear. Dekat atas ni boleh dapat juga. Ada summary dia. Order tak ada. Position tak ada. Dah tutup profit and loss in ringgit adalah 800. Dalam dolar 174. Settle. So kalau nak log out ke apa ke then boleh. Jangan tak double check. Sebab kadang-kadang kita rasa benda tu macam ah, ada aku dah tekan dah, dah tutup lah. Tapi sebenarnya tak pun lagi. Ah, so always double check. Sebab kadang-kadang bila kita rasa dah tutup rupanya kita ada position. Tahu-tahu petang-petang ada margin call. Tahu-tahu sebenarnya ada overnight position. Ada position tak tutup. So yang tu always kena jaga-jaga. Alright uh, Untuk uh, Apa Seterusnya Cara yang macam mana Nak Cakap uh, Nanti tak sempat Nak buat TP dengan XL kan Okay Ini ada lagi satu order yang sanggih Dekat OCO ni OCO ni stand for One Cancel Others One Cancel Others ni Kalau kita dah ada position Bracket Tadi tu stop dengan TP tu kita boleh buat macam ni juga tapi secara manual dia leceh sikit lah tapi saya akan tunjukkan juga nanti so yang ni klik dekat drop down ni OCO ni tepi ni dia akan keluar OCO dengan bracket mode dekat sini kita pilih bracket mode ok kita pilih bracket mode nampak tak dia ada TP 50 dengan 20 sebab apa last tadi saya dah set 50 dengan 20 so dia akan ikut yang last tu ataupun anda boleh set dekat sini sama juga dekat preferences. Masuk dekat preferences. Anda pergi dekat trading setting for symbol. Pergi dekat default setting for all symbols. Pergi dekat order type. Anda nampak tak offset ni? Eh sorry sorry. Ni ah, dekat bawah ni. Enable bracket NOCO ni klik dia, anda boleh adjust default dia nak berapa. Okay, katakanlah anda memang nak setiap kali masuk entry, anda nak pakai bracket order, anda nak sebab tak nak adjust-adjust. Memang nak pakai yang tu je. Katakanlah uh, 50 tick TP SL mungkin 25. Jadi nak jadikan dia default lah maksudnya. So setting kat sini. Lepas tu tutup dia. Eh, kejap. Nak pula dia tak tukar sekejap. Sekejap eh. Hmm. Sekejap, eh? Default for setting, enable bracket target profit 50 25 eh, kenapa pula dia tak tukar patut kat sini default dia dah tukar dah tu sekejap eh reset to default oh, sebab dia ikut yang last tadi ah, okey, baru dia ikut 25 yang kita set dekat dalam ni sebab tadi dia ikut yang last punya saya adjust TP dengan SL tu. By tick tu. Okay, so ini ini dah jadi default. 50 dengan 25 ni. Sebab anda dah set dalam preferences ni. Okay, anda dah set dalam preferences ni. So, cara yang ni anda kena highlight kan dia. Highlight kan dia jadi warna orange. So, anda nampak dia ada keluar bracket, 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 bracket. So, yang ni, bila anda masuk, entry katakanlah anda nak queue dekat 6203 tadi kan. Okay, pergi dekat 6203. Okay, pakai udah apa? Limit. Okay, limit sebab kita nak queue bawah harga semasa. So, bila kita klik, nampak tak? Target profit ni dia dah keluar 50, stop loss dia dah keluar 25. Dia ikut default yang kita set dekat preferences ni tadi. So, mudahlah Ini kalau kata memang anda nak fix. Setiap kali entry aku nak 50, TP 25 stop loss satu nisbah dua. Ha, contohlah kan. Tapi tidak semestinya anda tak boleh ubah. Anda masih lagi boleh ubah. Katakanlah kali ini DP nak 55 lah. Ubah je lah. Ha, tak ada masalah. Okay, lepas tu place order. Okay, place order. Bila anda place order. Dalam working ni dia nampak entry je dekat sini. Sebab apa dia nampak entry? Sebab entry ni tak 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 match lagi. Kalau dia match, baru anda akan nampak TP dengan SL tu keluar. Sekarang ni, kalau dalam order baru anda nampak. Status dia, scroll ke bawah. scroll ke bawah. Status dia, park. Bukan working, park. Dia parking dia dulu. Sebab apa? Sebab kalau price kena tip, kena apa nama TP, nanti kan dia buka position lain tu. Tengok ah TP 6258. Ah, ha, sekarang 6246. So kalau TP tu dah queue siap-siap, tak boleh lah. Tak logik lah. Sebab tu dia dalam status park. Dia kena sistem pandai, kena entry dulu 6203, baru TP dengan SL, 6258 dengan 6178, baru dia akan keluar masuk dalam booking. Okay, faham eh? So nak dapatkan gambaran. Uh, dekat reference tolong ulang set tipik next dekat reference oh, okey kalau macam nak tukar nak tukar dia dia punya default tu tadi balik pergi dekat preferences ni ada ada minta saya ulang pergi dekat preferences ni pergi dekat trading and symbol setting klik trading and symbol ni pergi dekat default setting for all symbols cari enable bracket and oco order. Ah, uh, yang lah kena enable lah. Enablekan dia baru anda boleh tukar. So default dia anda boleh tukar ikut preferences anda lah. ada uh, orang mungkin nak scalping mungkin nak 20, 30 point, ah uh, TP 15 point mungkin stop loss. Ah, uh, adjust lah ikut keperluan, ikut yang anda rasa selesa. Ada yang mungkin nak swing nak 100 point TP SL mungkin 30 point. Uh, anda nak adjust default Sebab nak Jimat masa Bila key in So bila dah adjust Dekat sini Katakanlah ni 20 Bangkah je dia Macam ni Dia tak tukar tau Sebab Dia akan ikut yang last tadi So Untuk Untuk reset dia balik Anda pergi dekat sini Reset to default So baru dia ikut default Yang anda adjust Dekat dalam Preferences tadi Okay Alright. So, untuk nak bagikan gambaran dapat macam mana working orders TP dengan SL tu masuk, kita bagi dia entry ni kena. Sekarang 6240, kita naikkan entry sikit. 62, kejap, kejap. Kita pergi kat order. Okay. 6203 kan. TP dengan SL dia tengok harga dia berapa eh. So kata kalau kita pergi 6202 6220. Bila kita adjust. Nampak tak? TP dengan SL dia pun akan berubah. Dia berubah ikut berapa ticks yang kita set tadi masa mula-mula dekat bracket tadi. Okay. Kalau macam TP tadi kita set uh, as uh, uh, berapa? 55 point. Ha so maknanya bila kita queue kita tarik kita punya entry ni dekat 6220 dia pun akan naik 50 point. Stop loss dia akan ikut 25. Okey, nampak eh? So kalau kata anda nak maintain TP dengan SL yang sama, anda just nak adjust entry, pastikan kena kena adjust baliklah. <coughs> bila dia dah max nanti Okey, so kita nak bagi dia kena, kita nak bagi dia kena. Ha, eh, kita naikkan supaya order ni boleh feel. Supaya kita nampak gambar rajah tu. Nampak gambaran tu. Okay, dah kena. So bila dah kena, dah feel, dia feel dekat 238 ni sebab saya drag naik ke atas. Nampak tak yang park ni tadi TP dengan SL ni terus jadi walking. So bila anda pergi dekat walking punya tab ni, SL dengan TP anda dah jadi working status dia. So maknanya dah dihidupkan. Okay, dah dihidupkan. So kalau kena TP ataupun kena, kena SL, salah satu kena, salah satu lagi akan automatically cancel. Senang. So, yang ini jangan pula dah feel anda pergi masuk bracket lagi eh. Sebab ini dah masuk TP dengan SL sejak sekali dengan entry tadi. Ah, ha. So, kalau kata nak buat bracket lagi kan, dia jadi double lah pula TP dengan SL dia. Ah, uh, so kena tahu kalau market tadi yang nak masuk mula-mula tadi tu kalau nak cepat tak nak fikir, uish market bullish terus masuk buy market lepas tu order notification dekat sini baru anda masukkan TP dengan SL kemudian. Tapi kalau kata macam uh, tak apa nak relax, nak queue apa semua pakaikan order bracket yang ni masuk entry TP dengan SL sekali. Ah, uh, boleh juga kalau anda nak pakai market order eh. Nak tekan yang ni market order pun dia akan keluar juga TP dengan SL. So lagi lagi safe lah sebenarnya daripada anda masuk market tanpa TP dengan XL. Sebab tu saya cakap default untuk dalam preferences tu anda kena ubah siap-siap ikut preferences anda. Kalau tak anda nak kena adjust lagi ah, TP berapa, XL berapa. Ah. So kalau anda dah siap-siap set, dia akan ikut yang mana yang mana kita dah dah set lah. Okay. Lepas tu uh, kita nak nampakkan gambaran kalau TP kena. TP dekat ke SL? SL dekat. Apalah, kita bagi kita bagi TP ni turun sikit lah. Supaya dia boleh kena. Saya turunkan TP. Supaya nak nampakkan gambaran kalau kena TP SL dia akan SL. Yang ini jangan lupa unhighlight kan balik. Eh. Kalau anda memang memang nak pakai bracket mode saja ah, ha, tak apalah boleh maintain lah sebab anda kena ingat kalau yang order yang ni bila masuk dia tetap ada TP dengan SL dia akan masuk sekali nanti tiga serangkai ah, ha, takutlah anda nak nak nak, nak tutup je position yang buy ni anda nak pakai sell market anda ingat mak tutup memang tutup tapi TP dengan SL ni akan masuk pula kat bawah ni lepas tu yang lama ni tak cancel nanti je, jadi confusing Uh, nanti akan jadi banyak-banyak nanti pening. So, oh, apa pun refer balik ke atas ni lah. Order berapa. Position berapa. So, anda tak confused. Uh. So, TP kita turunkan sikit lagi. Bagi dia match. Okay, dah kena. Nampak? Bila TP kena. SL tadi yang kat bawah ni hilang. So, kalau kita pergi tengok dekat order. Scroll ke bawah sekali. Dia dah cancel. Nampak tak warna merah semua? sama. Sebab ni order bracket. Nampak tak dia ada dia ada bracket tu kat situ. Ah ha, so TP dah kena SL automatically cancel. So safe lah. Anda tengok balik, check balik. Order kosong, position kosong. Profit ada, profit ada. Ah ha, kalau loss loss lah eh. So pergi tengok dekat position double check lagi tengok tak ada order working tak ada kosong so katakanlah nak log out ada meeting ke apa ke dan sebagainya so it's safe lah untuk anda tinggalkan uh, untuk nak log out uh, sebab apa kita takut nanti macam oh dia takut jadi case macam ni eh okey saya tunjuk ramai yang jadi case macam ni contoh dia masuk bracket okey saya bracket jelah Sekejap, saya nak buang benda ni. Okey, ni nampak tak tanah panah nak panah order ni serabut? Pergi dekat bawah ni, gambar gear ni, manage chart ni, tekan dia. Scroll ke bawah sekali. Ni ada gambar mata. Tutup mata dia. Ha, so, dia tak adalah serabut nampak kat situ. Itu saja. So, kita market. Okay. Kita place. Okay, bila kita place, market bila market dah entry lah. Maknanya TP dengan SL terus jadi working. Sebab kita terus masuk dekat market price. Okay, so ini tutup. Dia ada working dia ada working order TP dengan SL. Okay, so okay lah. Katakanlah dia, dia dah highlightkan benda ni. Dia liquidate je order. Ha, kalau margin tak cukup dia akan cancel dia dia akan reject sorry bukan cancel dia akan rejected so anda tahulah kenapa reject tak boleh kena cancelkan working order ni dulu baru boleh liquidate lah ataupun kalau anda pakai go flat dia akan rejected tetapi working order dengan TP dia akan automatically cancel tapi position masih ada sebab tu saya cakap always check position dengan working order so bila anda nampak position masih ada anda tekan balik pergi liquidate je lah tutup je lah Okay. Apa yang saya nak sampaikan, in case kalau anda tutup liquidate, dia lepas. Anda tutup position secara manual. Bukan kena TP dengan SL. Tutup. Okay, position dah tutup. TP dengan SL ni ada. Anda tak cancel. Anda, anda tak check pun. Position dah tak ada. Okay, anda pun cakap okay. Position dah tak ada, tutup. Tutup CKG pergi main bola. Contohlah kan. So sebab tu kena check working order juga. Working order ada. Working order ni kalau kena kalau kena TP, dia akan buka sell position dekat 6305. Kalau kena stop loss, dia akan buka sell position dekat 6235. Sebab anda dah tak ada position. So bila dia hit, dia akan buka position yang baru. So always jaga-jaga. So pastikan cancel. Okay. Cancel. So anda nak selamat, tak nak bagi tersilap order, pastikan always double check position dengan working orders. Itu yang paling penting. Okay. So, uh, sama juga konsep dia. Kalau sekali lagi saya, saya tunjuk, dia masuk masuk sell lah pula. Saya tunjuk buy je kan. Okay, masuk sell, ada TP dengan SL. So, of course, dia punya dia punya working order dia akan jadi buy sebab satu buy limit satu buy stop okey sebab dia akan berlawanan dengan position yang kita masuk barulah dia boleh tutup position tu okey dia tutup tak pakai liquidate dia tutup, Okay buy market nak tutup, oh, oi, dah profit, katakanlah $222, tapi ni sebenarnya accumulation, eh. yang ini adalah accumulation semua punya order yang yang tadi saya buat, kalau anda nak tengok yang lain, yang asing-asing, yang ni pergi masuk dalam position dekat sini. Nah ha, entry yang baru ni yang ni yang ni je. Oti, uh, profit and loss dia. Yang atas ni adalah apa uh, nama Cumulation dia. So dia pakai order ni. Dia kata, ah, oh, ok, aku ada sell position. Aku nak tutup, ada profit. Nampak, ah, buy market je lah, tutup. Manual lah. Eh. Sama lah macam liquidate tadi tu. So, position dah tak ada position dah tak ada. Tak kira lah position dah tak ada. Macam saya cakap, always double check. Double check, jadikan rutin lah. Kalau dia double check, dia dah tahu, oh, ada dua lagi order punya, tak cancel lah yang tadi tu. Yang bracket tadi tu. So, cancel lah. Kalau tak, kalau anda terlupa, nah, ha, TP dengan SL ni, kalau kena hit, dia bukan buka buy position yang baru lah. Kalau tak aware, tiba-tiba buka profit banyak, tak apa lah. Tapi kalau loss yang banyak, ah, ha, jadi kacau lah. Even kalau profit sekalipun, itu kira rezeki. Tapi still, kita tak boleh ulang buat mistake yang sama. Bahaya. Kalau kena time rugi, ha, bukan tak ada. Kadang-kadang saya dah explain dalam webinar pun, ada juga buat the same mistake. So, ingat, tulislah nota kecil dekat tepi PC anda. Always double check position dengan working order. Ataupun order pastikan dah tak ada atas ni clear. Okey. Macam mana anda nak masukkan yang atas ni? Atas ni dalam default dia tak ada eh. Saya tunjukkan sekali lagi. Pergi dekat preferences untuk anda keluarkan dia. Dekat bawah reporting ni orders position balance in header. Ni header. Ni header lah ni. So kalau saya mati kan tak ada dia hilang so itu summary untuk semua senang untuk kita refer so kalau saya hidup kan dia dia keluar ha, sebenarnya tak perlu ada di atas ni pakai refer dekat sini pun okey tapi andai kata anda tersalah kontrak okey ini ini order working order ni dekat soya katakanlah anda trade dua tiga kontrak CPO yang berbeza Lepas tu anda punya tab ni tekan yang satu lagi. Anda tak akan nampak order tu kat sini sebab order tu dekat soya tetapi atas ni summary ni dia tunjuk semua anda ada order dekat soya ke dekat CPO ke dekat crude oil ke tengok saya tambah lagi satu order dekat crude oil dia jadi tiga so bila dah klik dekat tiga order ni anda akan nampak ya aku ada order dekat crude oil aku ada order dekat soya so cancel je ah, semua tengok dah kena dah ah, soya punya stop loss kena so dia jadi apa dia jadi open position satu nampak dah ada position Okay. Ni kita cancel dekat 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 oil ni Kita back to soya tadi Ini yang kita tak nak Kalau wear tak apa Memang nak Memang kita wear Tapi kalau tak wear ni Payah uh, So Dah order dah tak ada Tapi position lah yang ada Yang jadi Position yang kita tak wear uh, Okay So always jaga-jagalah Yang tu Yang penting Okay Last part Untuk CQG kalau anda dah ada position tetapi uh, dia jadi macam ni okey eh? anda tak pakai bracket katakanlah terlupa pakai bracket anda ada position masuk buy market ada keluar order fill notification ni anda boleh masuk TP dengan SL okey boleh masuk TP SL kat sini tapi katakanlah ni saya don't place eh katakanlah benda ni pun tersalah tertutup ah sudah nak buat TP dengan SL dah dah kelabah tak tahu macam mana sebenarnya ada je cara bila dah kalau kita tahu kita boleh kita tak panik kita boleh buat ajas masuk stop loss masuk masuk TP uh, sell stop dengan sell limit tadi uh, tetapi order tu Bukanlah order berangkai so kalau kena satu salah satu dia tak contohlah saya buat eh uh, tak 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 kisah aku tahu contohlah dah tertutup tu kan So buat stop loss satu. Okay, lepas tu buat TP satu. By uh, sorry sell limit lah. Okay. So ada TP ada SL. Tapi nampak tak order ni? Dia keluar warna putih je. Dia tidak berangkai. Dia tak Color sama. Dia tak biru sama. Merah sama. Dia tak. So kalau kena TP. Ataupun SL. Ah, ha, TP dah nak kena. Sekejap. Kita dekatkan sikit dia eh, bagi dia kena. Okey. Sikit lagi kita bagi dia kena jap. Kalau kena tipi. Okey, dengan sedap naik. So ya. CPU naik tak? Jap. Hmm, SPO tak naik sangat. So, ya je lah. Okay. Oi, dia jatuh balik. Sekejap. Tarik balik sikit lagi. Okay. Jadi, kita boleh scroll eh, dekat sini. Okay, yang ni kalau line kalau anda punya screen kecil, yang ni pun anda boleh scroll. Kadang-kadang anda tak nampak, eh, mana stop, mana bracket. Sebab dia tak ada, dia tertutup. So anda kena scroll ke bawah Ataupun pastikan dia panjang je lah yang ni, HOT ni Supaya anda nampak sampai bottom dia Okay dah kena TP Dah kena TP, nampak tak? SL masih ada kat sini Sebab dia tak automatically cancel ha, So kalau anda always check Ui, ada order Cancel Tak apa lah Tapi kalau tak, nanti dia akan jadi Position lah kalau dia kena ha, Dia akan jadi position yang lain yang baru Okay. So, macam Case tadi, macam case tadi yang saya cuba tunjukkan, kalau dah ada file notification ni, yang ini pun anda tertutup. So, tak sempat nak buat TP dengan SL yang bracket ni, yang ini pun anda tertutup. So, tak nak pakai yang muda yang saya tunjuk tadi tu sebab kalau kena TP kan, SL nak kena cancel kan, padahal nak masuk meeting. Kalau boleh nak free, free peace of mind nak tinggal je kalau kena tp automatically sistem cancel sl kalau kena sl sistem automatically cancel tp tu so, senang so apa yang anda boleh buat untuk nak jadikan balik ada order notification tu pergi dekat sebelah kiri ni ada nampak garis-garis ni tak tiga garis ni bila anda klik order notification dia keluar balik tapi dia kosong anda kena klik show more So ambil lah Order ni semua dia keluar balik Yang eh, daripada awal saya masuk tadi Sampailah yang terlatest Ambil lah yang paling latest Which is atas sekali So anda tengok market position Anda masuk 6291 Betul Pergilah balik dekat drop down menu dia yang sebelah kiri ni Untuk Buat TP Dan SL Bracket lah So set dia balik So ada So warna kuning sama Senang Okay Tak Tak sukar lah Maknanya untuk Anda adjust Kalau benda tu hilang sekalipun Okay Apa jadi Kalau Anda dah log out Lepas tu baru teringat Eh Tadi rasanya aku ada entry Tapi TP dengan SL tak letak lagi tapi dah log out position. Bila anda login balik, re-login balik, anda pergi balik dekat order notification ni, dia tak ada. Anda klik show more pun dia tak ada. Sebab bila you dah log out, order notification no longer working untuk yang ini. Ha, dia sebelum log out je dia masih ada. So apa yang anda boleh buat adalah, okay, ni kita clearkan dulu. Eh. Uh, sorry, kita cancelkan TP dengan SL je. Sebab umpamanya macam kita masuk position tanpa ada SL dengan TP lagi. So apa yang anda boleh buat dekat bracket ni tadi dia ada OCO. Pergi dekat OCO. Klik OCO. Jadikan dia orange juga. So OCO ni function dia untuk one cancel others. Maknanya kalau TP kena SL automatically cancel SL kena TP automatically cancel So Daripada cara yang satu-satu Saya tunjuk TP uh, Sell limit dengan Sell stop tadi Pastikan anda key in dengan OCO ni dah Ada highlight Jadi warna orange So Katakanlah saya key in Stock loss Dekat 6266 Katakanlah 6266 saya stop okey nampak eh ada tanda lepas tu dia ada gambar rantai macam chain lah ha, sebab dia nak buat link nampak tak dekat sini ada submit satu jangan submit lagi ini baru stop loss so pilih pula TP TP atas daripada harga semasa sebab kita ada buy position so pilih sell limit lah ha, katakanlah ni TP kita so nampak tak ada rantai ada chain so ada dua so baru kita tekan submit satu TP satu SL so dia kata Okay, confirm dua order ni. Satu nak stop loss, satu nak TP, limit order. Ha, stop loss dekat bawah harga semasa daripada entry kita tadi, TP dekat atas lah. Sebab kita dalam buy position. Ha, so, kita place. Dia jadi order yang sama macam bracket yang order notification tadi. Color dia sama, nampak tak? Biru-biru. So yang ni kalau kena TP dia dia automatik dia cancel lah stop loss tu. So kita drag, kita tarik bagi dia kena. Okay, tunggu dia naik. Pop, kena, kena, kena. Okay, kena. Nampak tak? SL pun dia hilang. Cancel. Apa pun, jangan confident sangat. Check juga balik. Order, tak ada. Position tak ada. Okay, profit down for today dapat RM1,000. Tutup. Nampak eh? Jelas eh? So ini adalah antara ciri-ciri order untuk CQG. Yang pertama, anda boleh pakai order biasa, market, limit, stop dengan key in secara berasingan. Tapi anda kena jaga kalau kena TP, SL anda kena cancelkan manually. Yang kedua, anda boleh masuk order. Lepas tu pakai fill notification tadi untuk create bracket, masukkan TP dengan SL secara manual. So kalau kena TP, SL automatically di cancel. Kena SL automatically TP cancel. Yang ketiga, cara yang paling mudah, anda masuk order entry order entry TP dengan SL sekali. Which is pakai bracket mode terus dekat sini. Uh, dekat, dekat, sorry, dekat OCO ni. Drop down, pilih bracket mode. Okay. Pastikan dia highlight, ada bracket-bracket-bracket. So, anda masuk buy market ke, sell market ke. TP dengan SL dah set-set-set kat sini. So, kalau anda place order, semua dah ada. Senang. Okay? Apapun, yang paling penting sekali, always check position dan working orders. Always double check, always jadikan dia sebagai rutin. Rutin tolong ulang set TP NSL card reference. Oh ni yang tadi eh tanya tadi eh. Okey okey. Nah. jawab tadi. Okey, ni CQG so far dah. Ah uh, dekat sejam setengah. Ah uh, kita belum masuk GTS areas eh, yes lagi eh. Ah uh, so ada soalan tak untuk CQG sementara kita nak ambil 5 minit break untuk siapa nak pergi toilet ke, nak buat kopi ke apa ke sebab lepas ni kita akan tunjuk area GTS pula lah. Dan sebelum tu saya nak beritahu siapa yang memang confident nak pakai CQG sahaja untuk ASGTS kalau rasa macam dah nak uh, tidur ke esok nak kerja sama kerja dan sebagainya nak keluar dulu boleh keluar lah sebab ASGTS untuk siapa yang nak dengar ASGTS lah uh, sebab ada orang memang dah tahu siap-siap memang dia nak pakai CQG je uh, so ASGTS saya akan tunjukkan jangan risau sebab ada juga yang pakai nak pakai USDTS. Tapi perbezaan dia ada sedikit kelemahan lah dekat USDTS ni. CQG dia better banyak lah. Okey, kalau tak ada soalan, kita rest untuk 5 minit. Sekarang 10.54, kita kembali dalam pukul 11. Uh, memang nanti kita kena tengok balik uh, video. Sebab benda ni perlukan praktikal. Register, register apa nama demo tadi yang saya bagi tadi demo tadi dekat chat register yang tu nanti tengok balik video try buat dekat demo masing-masing ah -masing. uh, baru nampak gambaran sebab benda ni praktikal praktikal dia kena buat baru dia dia akan lebih faham kalau sekadar tengok saja dia susah ah uh. okey saya bagi balik link demo ya sekejap Sekejap. Ah, okey. Ni link demo boleh ambil save. Nanti boleh try register. Lepas tu kalau dah tengok balik video pun ada yang tak jelas nanti boleh tanya saya balik. Okey, untuk AES GTS uh kita kembali dalam pukul 11 uh, 11 11 5 minit macam tu lebih kurang boleh boleh take rest sekejap uh, nanti kita sambung ke ASDTS pula Assalamualaikum. Okey, kembali semula. Dengar eh suara macam biasa? Macam tadi tak suara? Takut tak jelas ke apa ke? Okey. Uh... Sekejap nak cari password untuk demo ni. Okey. Patutlah PC saya slow tadi sebab yang live semua buka dekat monitor lain Yang demo ni dah buka siap-siap So dia jadi berat Tapi tak apa Okay Saya login demo ASDTS dulu Okay Sebelum saya mula Saya lupa nak beritahu tadi untuk CQG kan, uh, kalau yang saya terangkan tadi adalah untuk PC web version dia, so dia tak perlu install macam ACTS ni, PC dia kena install. Untuk CQG, walaupun nama dia CQG Desktop, tidak bermakna dia tidak ada handphone punya aplikasi. Handphone punya aplikasi pun ada So, kalau anda pergi kepada Android, anda just cari CQG. Kalau anda pergi kepada iOS, iPhone pun anda cari CQG. Untuk Android, dia tak ada beza. Dia sama je macam web. Sama yang macam saya terangkan tadi. Semua function, semua everything sama. Untuk iPhone, dia ada sedikit perbezaan. Which is sebenarnya lagi better. Order dia, kalau anda tekan buy atau sell tadi, dia terus dah automatically ada TP dengan SL. So tak payah tekan bracket ke apa ke. Which is lagi simple lagi senang lah. So bila anda tekan je order. Dekat hold tadi tu yang berjalan yang bergerak-gerak dia. Dia terus dah ada TP dengan Excel. So, tak perlu nak cari bracket dulu ke apa ke. Tak perlu. So iPhone kalau apps lagi better lah. Lagi mudah lah sebenarnya nak guna. Kalau CQJ. Dan dia ada chart sama macam biasa. Macam yang dalam web yang saya tunjuk tadi. Tetapi untuk GTS Air. First kalau yang PC anda kena install. Uh, anda tak boleh pakai dekat Mac. Uh, hanya Windows saja boleh. Kalau untuk CQG tadi tak kisah anda pakai Mac ke apa ke sebab dia web version dia macam trading view dia pakai web je. Okey. So CQG dah tak boleh link dengan trading view. Dulu boleh, start Julai dah tak boleh. Trading view yang tak nak. Trading view dah removekan CQG daripada link. So tak boleh buat apa-apa. So order kena directly dekat CQG. Tak boleh dekat trading view. Kalau nak tengok chart sahaja boleh dekat trading view. Sebab kalau anda nak pakai custom indicator ke indicator yang lain daripada yang lain kan. Ah, Banyak lah dekat trading view. Masih boleh guna untuk tengok chart. Tapi order still kena key in dekat segi uji. Okay dekat uh, ASGTS. Kalau anda pakai apps dia. Apps dia tak ada order canggih. Dia tak ada OCO. Dia tak ada. A bull bear. Dia panggil bull bear kalau untuk. Yes, bull bear ni sama macam bracket order dekat CQG lah. Uh, cuma dia punya disadvantage. Dia tak ada dekat. Handphone. Dan dekat PC pun dia tak ada duration yang. GTC. Good till cancel. Maknanya anda pakai days saja. Kalau expired. Next session anda kena isi balik. TP dengan SL anda. Okay. So. Uh, lagi satu kelemahan dia. GTS ni dekat handphone dia tak ada chat. Dia ada chat biasa chat. Line chat yang biasa graf yang tak yang agak poyor lah senang cerita. so please be aware kalau anda nak pakai mobile nak going uh, maknanya jenis on the go punya person bukan mengadap dekat depan PC AS GTS tidak sesuai kalau kata nak pakai untuk mobile kalau CQG okey sebab dia ada chart sekali unless kalau anda nak pakai ayers ni tapi anda nak refer kepada chart trading view then tak ada masalah lah sebab chart masih anda tengok dekat trading view dia anda kira dekat uh, GTS cuma dekat GTS Handphone dia tak ada order yang one cancel other, Sampai semua dia Order dia semua biasa basic-basic tadi -basic So kalau kata anda masuk entry Anda kena masukkan TP Anda kena masukkan SL Tiga kali Lepas tu kalau kata TP kena, SL anda kena automatically cancel. Eh, uh, eh, Automatically pula. Anda kena manually cancel. Kalau kena SL, TP anda kena manually cancel. So, kalau anda terlambat, ataupun mungkin tengah bekerja ke apa ke, dah tinggal TP dengan SL, anda tak aware, mungkin TP anda dah kena, lepas tu SL kena, dia buka position lain. So, please be very careful lah dengan pilihan uh, platform yang anda pilih. Hmm. Sebab tu, macam Cikgu Wafi, Sendiri dengan WR semua memang akan Apa nama orang kata recommend banyak untuk pakai CQG Sebab CQG is the best platform dalam Malaysia Untuk futures Tak ada platform lain yang lebih baik Okay tapi tak banyak broker offer Salah satunya RSB dan ada lagi satu broker lah uh, Tapi ada beberapa kelemahan jugalah So saya tak nak cerita, tak nak cerita pasal broker lain Sebelum ni ada juga satu broker lain pakai tapi dah bungkus uh, So kebanyakan broker dia akan pakai GTS dengan QST sebab fee dia lagi murah lah untuk CQG ni broker kena bayar dekat vendor CQG ni mahal, so tak banyak broker yang willing to do that so uh, kena tahu uh, CQG ni dah lama dalam industri, lagi lama daripada market CPO sendiri, lebih daripada 30 tahun CQG desktop ni sebenarnya antara yang baru je dia di develop yang simple punya. Sebenarnya dia ada banyak lagi type of platform yang ada CQG yang lebih canggih. Tapi mahal lah. Ada yang sampai seribu sebulan pun ada untuk subscribe. Tapi kita pun tak nak offer. Kita offer yang orang boleh boleh apa nama apa nama yang even kalau orang biasa pun rasa macam nak nak subscribe pun affordable lah orang kata kan. Okay. So saya sambung untuk AZTS first ASGTS punya demo dia tak macam CQG dia tidak lah live data macam CQG tadi tengok market dia pun tak bergerak-gerak pun daripada tadi dia adalah UAT punya environment UAT ni maksudnya orang yang demo dengan demo maknanya kalau ada open demo lain yang pakai demo Reyes ni you trade dengan dia lah lebih kurang macam itulah So untuk AES demo ni dia kita nak buat ni nanti mungkin akan ada order reject lah apalah tak ada buyer tak ada seller dan lah, sebagainya dia payah sikit. Kalau dia jadi jadilah kalau tak jadi maknanya kita kena gunakan imaginasi yang maknanya benda tu macam jadi uh, untuk nak lah live so nak explain untuk AES GTS demo ni dia payah sikit. Tapi insyaallah saya akan cuba dengan cara yang terbaik. Okey. Uh, sekejap eh. Hmm, lagi tadi apa tak ada ditinggal lagi takut ada yang tertinggal. Let's explain. Okey. First, susunan dalam AES kita perlukan tiga ni je. Tapi tak apa saya tolak dulu semua. Kita kosongkan dia dulu. Okay. So first, bila kita dah masuk, dah dapat live AES ni, telah login pergi kepada market data real time price quote summary Okay. klik besarkan sikit lock dia supaya dia tak bergerak-gerak pergi BMD pilih dia ada demo untuk CPO tapi order dia kadang-kadang tak tak boleh nak ni, ni lah tak boleh nak masuk lah. Kita akan try dekat soya dengan crude oil jugalah kalau tak boleh. Okay. Kita pilih December. Okay. Oh, sorry. Dekat sini BMD is uh, Bursa Malaysia Derivative. So bila kita select dia ada dia ada busa punya produk lah. Which is kita pilih yang CPO ni je lah. Crude palm oil kita pilih yang futures ya. Eh. Bukan spread. Futures. Kita pilih bulan yang ketiga. Uh, baik uh, Puan Siti no problem faham uh, nanti boleh refer balik uh, Recording kita akan bagi link dekat Afi nanti Afi mungkin akan sharekan lah uh, So bulan yang ketiga so kita dekat sini yang bagusnya dia dah bagi siap-siap Product code dia code apa semua nama dia apa semua disember Tak perlu yang macam kita nak cari sendiri kod dekat SQG jadilah dan dekat AES dia pakai FCPO. Z tu tetap sama untuk Disember eh. Ha, kalau macam CQG dia MPOZ22. Kalau untuk AES FCPOZ2. Ah dua tu untuk 2002 lah. Ah ha, betul that is the better choice lah sebenarnya. Okey lepas tu tekan okey. So dia akan ada dekat dalam code ni lah. So kita pilih sorry kita pilih Soya. Soya under Seaboard Chicago Board of Trade. So, kita select. Kita pilih Soybean Oil Futures. Kita ambil december So, kita pilih satu lagi. Nimex. New York Centre Exchange. Kita pilih Crude Oil. Oh, kita ambil November yang aktif. Tengok volume dia eh. Volume dia tak logik lah sebab dia bukan live. So kalau kata yang CQG tadi volume dia banyak. Dan dia laju dia bergerak-gerak. Okay. So dah masukkan ni. Kita masukkan orders. Enter order. RHB pun boleh ataupun enter order saja pun boleh. Tak ada masalah. Letak kat tepi dia. Right click. Lock. Supaya dia tak bergerak-gerak. So kalau anda tak lock. Setiap kali nanti anda nak buka nanti kan. Dia tak jumpa. Kadang-kadang dia masuk dia dia jadi macam ni. Dia masuk Wah belakang ni. Tak nampak. Mana saya punya tu order? Mana saya punya order? Ah uh, panik kan. Sebab ya oh, mungkin ada posisi tapi nak tutup tiba-tiba macam bila buat keluar dia tak ada. Ah ni adalah tapi bila tertekan tekan macam ni kan dia jadi tak ada. Cari je tak jumpa, tekan lagi, tekan lagi rupanya berlapis-lapis kat belakang ni Ah so kena Lock dia better Sekali je terus lock Supaya dia, dia Maintain dekat situ lah Ada tiga benda yang penting Yang kita nak Kemukakan lah Dan satu lagi Account info Account info right click dia, lock dia juga. Okey, tiga benda ni lah yang penting. Okey. Eh, ni kenapa tak ada cash balance ni? Wah, sudah. Macam mana demo tak ada cash balance pula eh? Aduh, macam pelik-pelik lah yes ni. Eh. takut dia eh, memang tak ada ni apa hal sana nak buat order ni eh. Sekejap, eh sekejap, eh I selalu ada je ah uh, saya cuba buat satu order dulu jap boleh pakai order Oh. Uh. dia tak syok eh. Tujuh, tujuh 2 2 Hai kacha Padah orang kasi habis ke limit di oh, kejap, eh kejap-kejap hmm, saya kena cari Terakhir login yang lain ni berapa ni 13 aduh siapa yang ken... siapa lah yang bagi demo je dia demo dia tak banyak tau dia ada few ID je so some ini mungkin gunakannya some mungkin bagi uh, client test uh, tapi bila dia orang dah salah password apa semua ni jadi macam ni lah uh, asyik baik dia boleh Wah, kacau. Kacau. <tid> tak ada balance juga. Aduh. Position ada lah. dia eh sekejap. Hmm, semua benda tak boleh. Dia masalah net cash balance untuk demo itu sendiri dah tak ada. Saya rasa demo dia pun ada tengah tengah ada masalah sekarang. Sebab so, sebab dah dua dah demo. Nak kena buat report esok. Okey, kalau nak tahu AES GTS ni dia dia, dia vendor dia daripada Hong Kong. Ah, ha, dia Chip punya apa ni lah Uh, vendor yang pakai yang bagi sebab tu dia punya apa ni pun macam okay, ni lah hasil lah demo pun ada problem ok tak apa saya cuba yang terbaik untuk explain uh, dari segi order so kita kena buat uh, sedikit uh, kita kena menggunakan imaginasi sikit lah Okay So masa saya explain tu sebab kita nak masuk order memang tak boleh. Okey, contoh eh, ya Elias, bila kita dah masukkan kontrak tu semua kan, eh, ni, ni kita nak delete kontrak ni November yang lama. So right click dia kita remove. Okey. Right click dia kita remove lepas tu kalau nak masuk order kita klik dekat last done ni. Double click dia. So dia baru dia terus sisikan kod ni siap-siap. Cuba -siap. eh. Kod ni dia terus sisih siap-siap. Okey, kalau nak market order kita kena klik market dekat kotak kecil ni. Sama ada nak buy ataupun nak sell. Okey, ni tak boleh dia akan reject dia kata tak support lah apa semua sebab bilion pun tak ada sebenarnya. Agaknya orang yang pakai demo ni dah kasi tak tahu lah kata dia kata tak tak mungkin habis. Sebab floating yang dia orang buat buat ni pun baru RM17,000. Dia demo dia bagi, tak silap saya, RM1 million. Okay, kalau market order anda kena klik macam tu. Kalau limit order, anda queue dekat sini lah tengok. Kalau kata ask di 3829, katakanlah harga semasa adalah 3829. So kalau kata anda nak sell atas daripada harga 3829, limit, katakanlah 3900. So anda tekan sell lah itu ada limit order. So bila ada queue, bila ada order, katakanlah order, kata order ni masuk, dia akan ada dekat atas ni. Dekat atas ni adalah working order. Okey, dekat sebelah atas ni adalah working order. Sebelah bawah ni adalah uh, apa nama dia? Sebelah bawah ni adalah order yang dah fill. Order yang dah match semua kat bawah ni. Position dia dekat sini, net. Net satu sama sama dengan ada satu buy position. Kalau negatif satu sama dengan ada satu sell position. Kalau negatif untuk sell, kalau tak ada uh, negatif tu, maknanya kita dalam buy position lah. Okay. Contoh, buy uh, ada net lima. So, maknanya kita ada buy lima position. Uh, kalau negatif lima, maknanya kita ada sell negatif lima lot. Lima position macam tu. Okay. So kalau kata nak buat uh, market limit macam, macam tadi saya tunjuk katakanlah buy limit pula bawah daripada 3829 lah. So 3.820 contohnya. So kata, kalau kita klik buy limit dia akan queue kat sini lah. Kat bawah ni. Okay. So abaikan je rejected-rejected tu semua. Uh, sebab demo ni tu sendiri ada masalah Uh, kalau okay, sebelum tu kalau kata anda nak refer kepada my previous punya uh, YouTube eh anda type dia Abafukon Fukon uh, Farizul YouTube ni akan keluar channel ni Sekejap, eh. yeah, eh Okey, anda pergi ke bawah ni yang 2 weeks, 2 weeks ago ni webinar class order for CQG and ASGTS ni. Kalau untuk ASGTS punya explanation yang pada time ni okey, dia jadi. Boleh buat order lah kiranya. So, anda ambil ni link ni saya sharekan dekat chat in case lah siapa yang nak tengok proper yang Ayus punya demo boleh tengok yang link ini okey so kita sambung kita cuba untuk bagi uh, sebaik mungkin boleh faham so untuk market order kita kena klik ni kalau kita unclick, kita kira harga sahaja, buy dengan sell, dia kira limit limit order. Kalau untuk stop loss, dia kena tick stop trigger. Okay. Stop trigger, dia ada limit tau. Dia tak macam tadi untuk CQG tadi, dia ada stop. Stop function uh, untuk CQG tadi, dia dah automatically ada 40 tick punya range. Kalau ada gap dalam 40 tick ke semua, dia akan kena dalam range 40 tu lah. Kalau untuk areas ni, you kena buat range tu sendiri. Okay. So katakanlah anda nak buat stop loss dekat harga. Katakanlah dah ada buy position eh. Nak buat buy katakanlah buy dekat 3829 ni harga ni. Senang. Ini pun dah ada buy ni satu net satu. Andai kata kita buat imaginasi buy adalah 3829. So untuk stop loss uh, katakanlah 29 point So kita buat 3800 stop loss trigger dia trigger dia dekat sini kita kena buat at least kurang-kurangnya 10 tick beza 3790 limit dia lagi ke bawah supaya kalau price tak laju dia akan kena dekat 3800 kalau price laju dia akan kena maksimum dekat 3790 yang ni lagi besar lagi bagus dia boleh buat sehingga 80 tick beza daripada 3800 so dia boleh pergi sampai 3700 2 kosong. Okey. Ah so ini dia dia bagi range yang besar lah untuk stop loss ni tadi. Kalau untuk sell stop loss trigger kena lagi besar daripada limit. Kalau untuk buy trigger kena lagi kecil daripada limit. Okey. Contoh dia kalau kita buy dekat 3829 Eh sorry, kalau kita sell dekat 3829 maknanya Stock loss kena atas daripada tu lah 3860 katakanlah kan So yang sebelah sini Dia kena jadi 3870 So Kalau kita buat macam ni Katakanlah kita sell tapi harga naik So harga stock loss anda akan trigger dekat 3860 Sehingga 3870 Maknanya stock loss akan kena dalam range ni 10 tick ni Andai kata anda ada Overnight position buka next sesi market gap ada gap up okey kita tahu eh CPO selalu ada gap so kalau tak ada, tak biasa jangan jangan overnight pakai intraday saja so bila market market gap up lebih daripada 3870 ni stock loss anda takkan kena okey so kalau siapa yang ada Uh, overnight position ataupun ada position tak tutup pagi petang nak buka pastikan anda jaga masa opening price tu sebab walaupun anda dah letak stop loss siap-siap bila gap stop loss anda mungkin tak kena so kena cancel kena adjust kena buat balik masa tu so always kena ingat kalau anda ada position yang tak tutup untuk bawa ke next session masa opening next session pastikan tengok position tu Okay, walaupun ada stop loss jangan confident sebab kalau gap terlalu besar, stop loss boleh tak kena. So kena jaga-jaga. Gap dalam CPO bukan main-main. Benda yang paling tough dalam CPO adalah gap dia. Dulu lagi teruk gap. Sekarang kurang sikit sebab CPO ada night session. Kalau tak ada lagi teruk gap dia. Uh, kenapa ada gap? Sebab CPO merupakan barangan pengganti sama uh, is a complement each other dengan soya bean oil. Antara minyak masak yang terbesar di dunia orang pakai adalah CPO dengan minyak soya. Jadi bila minyak soya ni waktu trading hour dia buka lebih lama daripada CPO. Katakanlah CPO dah even dah tutup pukul 11.30 pun soya buka lagi sampai 2 3 pagi. Jadi bila soya katakanlah spike naik banyak 1 2%, esok CPO buka pagi dia dah get Dia kejar balik harga soya tu sebab dia barang pengganti. Jadi kena kena hati-hati dengan gap dalam CPU eh. Okey. Macam mana cara mudah nak buat order untuk uh, a ni? Yang tadi saya tunjuk ni asing-asing untuk market, untuk limit dengan stop loss. Kalau kena salah satu anda kena cancelkan lah. Tetapi kalau untuk a uh, anda dah ada position, katakanlah dah ada buy position dekat harga 389. So anda nak pakai order yang OCO tadi One cancel others Kalau kena TP, SL automatically cancel Kalau kena SL, TP automatically cancel So anda kena pakai OCO Tapi ingat eh, OCO ni Dia bukan GTC Dia hanya day order So kalau kata order anda tak match Selepas pukul 6 dia akan expire So malam anda kena keingin baru lah So sama juga Dalam ASCTS pun anda kena check dua benda Position dekat bawah ni Net ni pastikan kosong order dekat dalam order tab ni ni ada, ada order position ni pun boleh check dekat position net ni check dekat net ataupun check dekat order ni bahagian order ni pastikan clear belah atas dia tak ada working order Ah ha, baru anda boleh log off anda punya GTS areas ok so kalau anda buy position bila anda nak OCO anda kena tekan sell dulu Okay, bila dah tekan sell sebelah kanan ni adalah stop loss Okey, katakanlah anda buy tadi dekat harga 3829 kita gunakan emergency lagi dah ada position ni adalah 3829 so stock loss kita katakanlah 37 ini adalah toler toler ni adalah maksud dia tolerance tolerance ni adalah range yang saya cakap tadi kalau buat dalam normal condition yang ni kalau stop loss yang normal condition tapi yang ni adalah range dia naikkan macam ni. Satu, katakanlah 10 tick tadi kan. Nampak tak beza 3790 ke 3780. Maknanya range dia dalam dalam 10 tick ni lah. Yang sebelah kiri ini adalah TP. Katakanlah kita buy tadi 3809. So TP 3870 lah. So bila kita sell dia akan keluar macam ni. Confirmation order tu. DP 3870 untuk buy position kita. OCO stop loss 3790 sehingga 73780. Okay. Kalau price tu tak laju, dia akan kena 3790 lah. Stop loss yang kita letak mula-mula as a trigger. Kalau laju, dia mungkin kena beza sikit dalam range ni lah. So, maksimum dia 3780. Okay. Itu kalau OCO kalau bracket ah dalam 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 GTS dia panggil bull and bear. Okey. Dia lagi confusing sikit. Ha, okey. Sebab yang ni dia kena pakai tick. Dia tak pakai price. Macam dalam OCO anda kena pakai price. Untuk ki in stock loss dengan toler ni just just by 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 tick jelah. Tapi kalau dalam bull bear entry TP dengan entry entry lah entry dia anda tak boleh buat pakai market order macam CQG tadi boleh pakai market order boleh pakai stop order kalau untuk GTS ni entry dia adalah limit order saja contoh harga ambil previous close lah katakanlah 3342 so anda tak anda kena key in below daripada bawah market price kalau untuk uh, Pakai bull bear ni. Sebab dia limit order. So kena key in 3, 3. 4, 1 ke bawah. Artikanlah kita key in 3, 3. 2, 0. Profit just by tick. Tak perlu letak price lagi kalau pakai bull bear. So katalah 50. Stock loss kita set 20. Tapi dengan range 10. Toler. Toler ni adalah tolerance. Set 10. So baru kita buy. Okay. Nampak tak? Bila keluar macam ni, dia jadi condition bull. Kenapa bull? Sebab bullish dia untuk buy lah. Uh, P50. Profit 50 tick. Dia cakap loss adalah 20 tick plus 10 tick. Uh, maknanya kalau loss tu kena uh, 20 tick je, maknanya 3,300 lah price yang kena stop loss. Tapi kalau kata dia lajak lagi, maksimum kena sampai 3,290. Ada lagi additional 10 tick tu asal range dia. Baru kita tekan yes. Okay. Ha. Speedo pun dah tutup. Kalau tak tutup pun dia reject juga tadi sebenarnya. Ha. So. Untuk. Uh, sekejap. Ni dah. dah. Hmm. Okay. Untuk uh, GTS series ni yang paling penting kena ingat kalau normal order sebelah kiri ini adalah limit order. Ni condition normal eh. Sebelah kiri adalah normal order. Kalau kita letak market dia akan jadi market order lah buy atau sell. Kalau untuk yang ni stop loss dia. Okey kalau stop loss kita set berapa harga, kita pakai pakai harga bukan pakai tick. Sebelah sini adalah range dia. Jangan confuse sebab saya tahu dia boleh jadi confuse. Uh, sebab AOS GTS saya tak faham kenapa dia punya order function dia buat macam itu. Uh, tapi kena accept lah sebab dia percuma kan. Uh, kalau OCO pula, kalau dah ada position, sebelah kanan ni adalah stop loss dengan tolerance dia, dengan dia punya range dia. Pakai price dengan pakai tick. Sebelah kiri dia jadi tipi sebelah kiri dia jadi TP. Kalau untuk bull bear pula untuk entry TP entry TP dengan SL sekali. Sebelah kiri ni dia jadi entry. Entry yang limit order saja. Sebelah kanan ni dia punya pro, atas ni profit by tick bukan price. Stop loss dia punya range stop loss. Ah ha, sekurang-kurangnya 10 tick lah, lebih lagi bagus. So itu yang itu yang antara order dia yang different sikit daripada uh, mobile. Ha, kalau mobile, bull bear tak ada. OCO tak ada. Hanya ada normal order. So kalau normal order, anda masuk entry. Tak boleh. Bull and bear tak boleh market order. Anda kena key in buy limit. Tapi anda makan harga bid. Uh, sorry, makan harga ask kalau untuk buy. Kalau harga sell tu, anda kena makan harga bid. Anda kena letak sell limit tu bawah sikit. Jangan klik market order. Kalau tidak ada reject. Ha, tak tahu kenapa dia pelik. Uh, so kalau untuk mobile pula. Dia hanya boleh normal. So anda kena key in 3 order. Entry. Sama ada limit ataupun market. Lepas tu anda kena key in satu lagi TP. Anda kena key in satu lagi. Uh, stock loss. Uh, so kalau kata. Untuk pakai mobile tu. Pastikan entry yang anda dah trigger. Baru anda buat stock loss dengan TP. Ha, so kalau stop loss dengan TP anda dah kena salah satu, salah satu anda kena manual cancellation. Sebab dia tak ada OCO, dia tidak ada bull bear. Kena kena apa ni lah, kena ingat lah yang tu. Ha, so apa pun, back balik kepada apa yang saya beritahu tadi, dua benda yang paling penting kena check dalam apa-apa platform pun lah yang anda pakai. Even dengan broker mana-mana sekalipun. Position kena tengok. Working order kena tengok ini dua always jadikan rutin always always double check kalau mobil baju kena besar lah sebab tiga entry tak uh, tak juga sebab uh, kalau kita pakai day trade sekalipun kita dah ada entry sebab entry kita buy so kalau kita punya TP dengan SL tu dia akan jadi sell so dia tak dia tak ada masalah untuk letak sell uh, limit untuk TP dan sell stop untuk stop loss tak ada masalah uh. Cuma kalau kita nak tutup position tu Pastikan cancel dulu lah TP dengan SL Kalau tak memang dia reject lah Sebab margin tak cukup Lagi satu kalau anda reject kan Position anda reject Always check boleh Ada working order ke tak ha, Sebab kadang-kadang kita dah ada position Buy Katakanlah buy So kita dah key in sell Untuk TP So kita dah key in sell Untuk stop loss So margin Both side dah Dah masuk dah ini kalau cerita margin angam lah. Kalau kita margin memang ada lebih-lebih banyak, tak ada masalah. Tapi margin lebih-lebih banyak pun ada risiko dia. Kadang-kadang anda tersalah tekan. <coughs> ada orang tekan 5 lot, 10 lot. Nasib baik. Rejected sebab margin tak cukup. Kalau margin memang banyak, order tu boleh masuk. Itu satu. Yang kedua, dia boleh tend to make mistake kalau macam uh, dia ada position, dia ada TP dengan SL. Lepas tu dia tutup position dia tu, Pakai market order. TP dengan SL tak cancel kan? Order tu boleh tutup. Ha, kalau Majin dengan kerana order tu tak lepas. Bila dia nak tutup market manually tak boleh. Sebab TP dengan SL yang ada queue tu dia akan reject. Sebab Majin tak cukup. So bila Majin tak cukup pastikan anda check balik working order anda. Cancelkan TP dengan SL. Baru anda tutup manually position anda. Nak tutup manually tu macam mana? Kalau anda ada buy position, anda tutup je balik sell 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 position. Pakai market lah untuk nak tutup cepat lah. Kalau tak anda kena queue kena queue lah. Kena tunggu dia kena. Lah. Kalau anda dalam sell position, anda nak tutup balik anda buy je balik. So pastikan anda tak boleh buy dengan sell dalam satu masa dekat kontrak yang sama. Dia bukan macam forex. Kalau forex, siapa yang pernah trade forex, dia masuk buy, dia masuk sell juga dalam kontrak yang sama. So kalau nak tutup, dia tekan pangkah je ata, ah, ni kalau kita buy, kita sell, sell tu akan tutup buy tu. So kena jaga-jaga macam itulah. Boleh tak? Uh, saya tahu susah nak jelaskan 100% especially kalau order tu you tak boleh nak nampak masuk. Sebab minta maaf lah macam mana pun sebab AES punya demo ada masalah, net net cash balance pun tak keluar. So dia tak ada limit. Untuk dapat order Kalau tak letak, Even kalau CPO tak boleh masuk pun Kita masih boleh try Dekat Soya atau crude cool Oil Memang kadang-kadang ada tak jadi Tapi lately Okay Saya boleh buat Macam 2 minggu lepas pun boleh So Untuk siapa yang nak Betul-betul pakai AES Kalau ada tak jelas lagi Nanti boleh PM saya Lepas tu Boleh tengok balik video Jangan tengok video yang Yang link yang ni Tengok video yang saya bagi Link dekat chat tu yang tu AES GTS explanation dia okey sebab order tu boleh masuk. Walaupun demo. Ah, uh, so lebih jelas lah nampak nanti. Okey, lupa nak beri, lupa nak bagi tahu kalau macam mana nak tengok chart. Kalau untuk AS eh, yes. dia chart dia dekat sini, dekat course ni right click je. Right click dia, dia ada dua jenis chart. Satu DZHI, satu next view. Okay. Anda boleh pilih next view yang lebih baik kalau anda tak ada Java masalah, Java problem. Next view ni dia pakai Java base. Java ni kita tahu kadang-kadang memang banyak masalah. So kalau PC anda ada masalah Java, pakai DZHI ni. Dia adalah web based HTML. So dia tidak memerlukan Java. So yang ni sepatutnya lebih lebih mudah lah. Chat dia lebih kurang je ha, Tengok dia keluar pasal Java So Tapi saya saya punya ni okey lah So kita tengah search Satu lagi di ZSI Okay Chat dia kita boleh besarkan Tapi kita tak boleh combine lah Ah ha, ni Java. Java problem. Lambat. So kita pakai ni je lah. Di ZSI ni. Atau pun ada orang. Dia pakai chart. Trading view. So dia tak guna pun. chart IAS ni. Sebab chart IAS ni sebenarnya. Dia taklah. Teruk sangat sebenarnya. Dari segi indikator apa semua. Okay. Tapi dia macam. The feeling nak pakai tu. Tak best sangat. Macam CQG. So untuk siapa yang memang ada. Pakai trading view. Definitely dia orang akan pakai. Trading view untuk tengok chart order je key in dekat dekat AES sebab sometimes orang yang pakai AES ni untuk pakai mobile pun lebih kepada yang swing yang yang memang memang untuk hold lama sikit lah ha, ada juga yang untuk trade tapi yang trade tu biasanya orang pakai PC lah untuk key in order ha, tengok Java chat dia pun salah Sebaik dia bagi dulu satu je Java tu sebab mungkin dah, dah sebab dah ramai orang komplain. Jadi dia keluarkan satu lagi chat yang di ZSI ni lah which is lebih convenient. Tapi dia agak berat sikit. Saya punya PC sebenarnya sekarang agak berat sikit. Sebab saya buka. Oh dah boleh tutup lah sebab market dah tutup. Sekejap, eh. Oh tak pula. Okey. ah ha, ni next view. Okey, indicator ni uh, ni ni time frame ni nak tukar kat sini jelah. Nak daily ke one hour ke kan. Ha. So dia punya <laughs> drawing dia kat sini. Kita kena add pilih nak apa trend line. Ah, ha, so dalam line dia. Ni nak besarkan nak zoom out dengan zoom zoom in dia. Ha. Ah, Ni pun boleh pakai zoom dia. Kata nak add lagi. Untuk horizontal line. Klik. Ah. Untuk buat support atau resistance lah. Ah uh, ni kalau untuk nak masukkan indikator add lah. Nak masuk Bollinger Band ke? Ah dia ada lah. Okey. So anda boleh explore lah yang bahagian chat ni. Uh, yang satu lagi di ZSI ni, ah uh, yang ni dia tak boleh nak tolak chat ni ke kiri sikit. So maknanya kalau anda nak buat projection tu susah sikit. Sebab chat yang paling latest tu memang dekat hujung tu je. Dia tak bagi jarak Uh, ni untuk tukar time frame. Anda boleh tukar background dia. Kalau pening. Setting background dia. Uh, tukar black lah. Okay. Indicator kat sini. Sekejap. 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 Ini ini ni lain ni sikit ni sebenarnya ni. Saya rasa demo dia memang tengah ada problem. Macam dekat sini kan, indikator ni sepatutnya ada banyak indikator. Bukannya favorite dengan built-in. Uh, kalau live ada tu. So, ini demo dia ada, demo dia tengah, tengah ada problem. Sebab tu, margin pun tak ada. So kalau untuk tengok chart ni pun anda boleh explore dari segi indicator dia semua Kalau live sepatutnya adalah indicator dia tu Yang boleh tambah macam moving average Stochastic ke, MACD ke, RSI ke Adalah semua tu yang basic-basic semua ada So ada apa-apa soalan tak? Sebelum kita... Akhiri webinar kita. Sebab dah dekat ke-12 lah. Tapi kalau anda tanya saya... Platform... Saya pun akan recommend CQG lah. Yang terbaik lah. Tapi tak salah kalau anda... Nak pakai ASGTS dulu... Kemudian nak tukar CQG... Tak ada masalah boleh. Tinggal tengah untuk CQG demo. Sekejap eh. 啊，你哋知唔在啊？ Sekejap, uh, ini kalau CQG, uh, tuan nak CQG demo ke AES GTS demo? <laughs> kalau subscribe yang live, kena tunggu market, kena tunggu account buka lah. Account dah buka, kita akan bagi WhatsApp. Uh, dekat situ akan ada, oh CQG actual dekat situ nanti uh, akan ada penerangan yang maknanya kalau CQG ni kena deposit dulu nanti akan dapat email activation. Email activation tu ada link dia lah untuk bawa ke live punya account. Tapi live dia kalau nak dia punya link pun boleh je. Ah uh, ni yang dia live dia. Kalau dah ada ID dengan password boleh login kat sini je. Basically dia sama je macam demo. CQG dia tak ada demo dia tak teruk lah demo macam ni. Dia cuma CQG tu tak ada CPO je demo dia tu. Uh, tapi kalau ada CPO dia sama semua benda. Uh. So kalau kata siapa-siapa nak try pakai CQG demo tu boleh cuba dekat mana-mana produk yang rasa selesa tak kisah pun soya boleh Kruai boleh atau mana-mana yang rasa nak try lah uh, dia punya cara function dia semua macam yang saya explain tadi lah CPU nanti pun akan pakai cara yang sama Okay, ada soalan tak? Kak lagi 2 minit tengok. Kalau tak ada tak apa nanti saya tak upload video ni saya bagi link dekat Afi, Cik Afi. Cik Afi saya minta dia sharekanlah. Ah uh, saya akan bagi dua link sekali dengan yang minggu lepas punya supaya untuk siapa-siapa yang betul-betul nak fokus dekat GTS Yes boleh tengok yang link satu lagi tu. Sebab yang untuk hari tu demo dia berfungsi lah untuk order masuk dan sebagainya so boleh nampak gambaran yang lebih Baiklah daripada yang macam malam ni order tak nampak boleh masuk dan sebagainya nak cancel semua tu susah. Okey, kalau tak ada apa-apa, kita akhirilah webinar kita pada malam ni. Kalau ada apa yang tak sure, tak faham lagi, nak PM saya personally tak ada masalah. Saya boleh tanya, saya boleh jawab lah. InsyaAllah segala pertanyaan tu saya cuba jawab. Uh. So kita akhiri webinar ni. So terima kasih semua yang hadir. Assalamualaikum. Minta maaf kalau ada segala kekurangan especially for the AES punya part. Uh, so uh, terima kasih semua dan harap sedikit sebanyak memberi manfaat. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, kejap saya bagi link Telegram jap kejap boleh je kalau telefon sekali, saya bagi ni sekali uh, kejap, eh kejap eh jap jap tadi Sekejap uh, eh jap mana eh sekejap oh tak apalah pergi jalan tepi pun Encik Adam 359. Kejap saya try cari yang you know, ada satu lagi yang cara mudah. Kat sini kot. Kejap. Hmm. yeah mm -hmm. Oh, dah tak ada. Tak apa nanti saya bagi dekat Cik Afi juga. Uh, tapi boleh ni nombor telefon saya lah ni ni. Saya so, saya nak bagi link Telegram tu juga tu. Nanya. Ingatlah macam mana?